اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نبدا هذا المجلس بقراءه ام الكتاب الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sadaqallahul Azim Amma Ba' Tuan-tuan Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Marilah kita rafakkan setinggi-tinggi syukur Kehadir Allah subhanahu wa ta'ala Diberikan kesempatan kita pada malam ini dapat bersama-sama hadir datang ke rumah Allah salat fardu maghrib berjamaah dan kita mengisi masa lapang antara maghrib dan isyak ini dengan kita berada di majlis ilmu mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa memberkati kita sentiasa merahmati kita dan sentiasa melimpahkan maufirah di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tuan-tuan, kita juga diberikan kesempatan oleh Allah dapat memasuki tahun hijriah yang baru. 1442 hijriah lebih kurang beberapa hari yang lalu. Jadi mudah-mudahan kita dengan perpindahan tahun Hijriah yang baru ini memberikan keazaman kepada kita agar lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam erti kata menambahkan amal ibadah kita kepadanya. Kurang-kurangnya hari ini saya datang... ...kapek pun dah baru dah. Ha. Ini baru lagi ya? Atau hari ini baru pakai? Oh, saya pertama. Eh? Ha. Adalah. Nampak yang barunya tu. Ha. Tapi tak memandai lah semata-mata kapek baru. Jadi keazaman jemaah yang hadir pun... adalah kita... ...sama-sama memperbarui lah. Ha. ha. ya. Ada perubahan dari sudut fizikal dan perubahan dari sudut kerohania itu. Ya. Eh? Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada malam ini ya, eh, walaupun hujan lebat di luar sana, jadi saya harap tuan-tuan boleh dengar ya. Eh? Boleh ya? Eh? Jangan tidur pula. Eh? Dengar hujan lebat. Kapit pula baru. Eh? Aircon sejuk pula. Ha, eh? Jadi dia, dia lupa lah. Ha, dia rasa macam duduk dalam hotel lah. Eh? Jadi insyaAllah malam ni kita sambung kuliah pengajian kita. Eh, hadis berkaitan dengan modal insan. Di malam ini kita ambil sepotong hadis yang bertajuk sifat ha, mukmin sejati. Ya, sifat mukmin sejati. Hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis secara marfu laisal mu'min bitta'an walal la'an walal fahish walal badi yang bermaksud bukanlah sifat mukmin sejati yang banyak mencela suka melaknat dan yang berbuat keji serta berkata, bercakap kotor ha. ya jadi malam ini kita bincang sepotong hadis yang biasa berkisar dalam kehidupan seharian kita ha. kalau kita baca hadis ini tadi Semuanya itu adalah merupakan larangan-larangan daripada nabi yang datangnya perbuatan itu tidak lain dan tidak bukan daripada mana? Anggota mana? Anggota mana? Li lidah. Yang pertama mencela Ha? mencela menghina mencela datangnya daripada lidah yang kedua suka melaknat juga datangnya daripada lidah yang ketiga berbuat perbuatan keji dan bercakap kotor cakap kotor ha? cakap perkara yang tidak senonoh Cakap perkara yang tidak bermanfaat. Apatah lagi bercakap perkara-perkara yang mendatangkan dosa. Lebih-lebih lagi lah dilarang oleh syarak. Semua ini berkisar ya, berkait dengan perkara yang membabitkan anggota daripada lidah. Sebahagian besar ini. Jadi sebab itu lidah ini terlalu mudah. Sebab itu orang kata lidah tidak bertulang. Memang lidah kita tidak bertulang sebab membawa maksud mudah sangat. Tanpa kita sedar lidah kita jika tidak dikawal dia boleh membawa dosa. Boleh membawa dosa bukan sikit dosanya. Bahkan berganda-ganda dosanya kalau kita tak sedar apa yang kita gunakan daripada lidah. Tapi dalam masa yang sama, kalau kita sedar bahawa lidah ini juga semudah itu boleh mendatangkan banyak pahala kepada kita. Semudah kita menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala, membasahkan lidah kita dengan zikir, Semudah itu juga mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pilihlah yang terbaik daripada anggota lidah kita ini apabila kita menggunakan lidah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sepotong hadisnya yang biasa kita dengar Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut Barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan hari akhirat maka hendaklah dia berkata perkara yang baik-baik falyakun khairan perkara yang baik-baik au liyasmut ataupun diam lebih baik diam lebih baik daripada kita bercakap mendatangkan dosa mendatangkan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Taala lebih baik kita kita diam tapi bukan semua benda yang kita perlu diam ada benda yang perlu situasi yang perlu kita bercakap Antaranya apabila melihat kemungkaran, itu perlu bercakap untuk kita mencegah kemungkaran yang berlaku. Apabila nak mengajak orang kebaikan, maka perlu bercakap kerana dia membawa kebaikan pada saudara kita. Jadi sebab itu berhati-hatilah kita tuan-tuan dalam kita menggunakan lidah yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Hadis ini kita nak bawa tentang sifat mukmin sejati ini apa dia? Nabi kata jangan mencela. Apatah lagi yang kita cela itu tidak lain dan tidak bukan saudara sesama kita, seagama kita. Dan apatah lagi kalau yang kita cela itu yang berkaitan dengan sifat kejadian dia sebagai manusia pula. Kerana kejadian dia sebagai seorang manusia dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada pilihan bagi dia. Umpamanya kita mencela fizikal seseorang, umpamanya kita mencela kecacatan yang ada pada seseorang, ah itu lebih lagi bahaya dan uh, boleh mendatangkan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita tengok maksud keterangan daripada hadis ini. Mafhum hadis ini, orang Islam itu ialah yang menyelamatkan eh, mafhum hadis yang lain. Ya, eh, orang Islam itu ialah siapa yang menyelamatkan golongan Islam yang lain daripada lidahnya dan tangannya. Matan hadisnya, Al Muslimu man al Muslimu namin lisanihi wa yadihi. Yaitu siapa yang menyelamatkan golongan saudara Islamnya yang lain daripada lidah dan tangannya. Lidah dan tangan. Nak cerita lidah juga. Sebab itu pepatah kita pun selalu sebut kerana mulut santan binasa. Eh, silap. Kerana pulut santan binasa. Ha. Kerana mulut badan binasa. Kerana mulut yang kita tak jaga, mulut ini bercakap ini menggunakan lidah lah. Kita tak jaga mulut ni elok-elok tuan-tuan. Binasa. Habis. Jadi sebab itu kita jaga elok-elok. Allah kurniakan kepada kita sebaik mungkin nikmat yang ada pada diri kita. Maka jadilah orang yang boleh memberi manfaat kepada orang manusia yang lain. Jangan kita jadi orang yang mendatangkan masalah kepada orang lain khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik manusia ialah orang yang memberi manfaat kepada orang lain saya nak cerita satu tentang ialah sifat manusia lah juga ni ni berkaitan dengan sifat manusia lah baru-baru ni saya ada orang, seorang hamba Allah lah eh? Ha, seorang hamba Allah dia telefon dia kata nak jemput ha, jemput saya lah Start boleh hadir tak saya nak buat kenduri arwah ayah saya saya kata bila saya kata minggu depan lah nak cuti apa ni cuti hari merdeka ni saya kata kalau ikutkan tu saya memang ada plan nak bercuti dah. Sebab tu cuti tiga hari. Saya kata. Ha, saya kata saya minta maaf lah. Dia sebenarnya dia bukanlah. Saya bukanlah duduk satu taman atau satu kampung dengan dia. Ya, maknanya kita ni jauh lah. Dan bukan saudara pun. Cuma dia kenal kita sebagai ustaz. Jadi dia nak jemput tu untuk Tujuannya nak jadi khalifah lah. Membimbing bacaan tahlil. Saya kata, saya cakap awal-awal lah, minta maaf lah. Saya kata, saya tak nak pula nanti berharap. Saya memang dah plan dah beauty, saya kata. Uh, saya kata, takkan tak ada imam masjid ke surau ke yang berdekatan. Kan? Pasal saya ni jauh sangat ni, panggil saya semata-mata untuk jadi khalifah tahlil ataupun uh, doa selamat ni dia kata dekat dengan rumah kami ni ustaz memang ada surau ha? dekat dengan rumah kami ni memang ada surau tapi bila kami panggil terjemput untuk imam untuk sama-sama uh, menjadi ketua lah memimpin tahlil ini dia kata koma lebih kurang lah maksud dia lebih kurang lah ya. dia kata macam ni dia kata koma surau depan mata pun tak kaji nak datang keluarga koma ni pun tak datang surau kami pun macam ha, dia dia macam serba salah ha. ha. ya. Saya tak pastilah sama ada dia memang boykot ke tak datang ke. Atau kebetulan imam tu pun memang nak bercuti juga ke. Ha, tak pastilah. Tapi dia mengatakan adalah ha, alasan gitulah dia kata. Ha. Jadi saya pun menunglah saya kata. Saya pun tak bolehlah nak campur hal urusan Pihak sana lah saya kata. Saya... Saya memang saya tak dapat. Saya kata sebab saya memang dah cuti lah saya kata. Ha. Cuma yang saya terkesan tu apabila dia sebut ya, ha, keluarga koma ni masa arwah ni ada tak ada pun yang datang ke surau, datang bayang berjemaah ke dengar kuliah ke kalau ada tu sejuk lah juga hati kami ni. Ha, mungkin lebih kurang gitulah maksudnya. Haa. Tuan-tuan. Ini pun sebahagian daripada ya, yang ada dalam masyarakat kita, tuan-tuan. rasa macam mana kalau berhadapan situasi ni? Ah. Ha. Rasa-rasa macam mana tuan-tuan? Ya? Itu kita tadi ya sebagai sifat seorang mukmin. Apa yang sepatutnya perlu kita lakukan? Cumanya wallah lah, saya tak tahu mungkin dia tetaplah hadir tapi cuma dia dia bagi tahulah maknanya apa salah datanglah masjid bayang tu kadang-kadang tuan-tuan ya kita sedih juga. Ya. Datang ni singgah masjid nak masuk maghrib contohlah ni. Contoh. Ya. Datang boleh semua. Uh, ji. Boleh tak nanti minta Pak Imam buat iklan jemput datang lepas isyak ada kenduri arwah rumah saya ha. lepas tu dia belah ya. ha. sedangkan nak maghrib contoh ha. maghrib, lah contoh maghrib belah masjid pun tak tak, tak bersama-sama ha. jadi kena ada perkiraan lah bagi kedua-dua pihak kita pun sebagai ahli karya kena bersama-sama lah tuan-tuan kalau kita nak menjaga hubungan sesama manusia, beginilah caranya. Bukan kerana kita datang masjid surau tu sebab aku datang ni bukan apa, risau. Sekarang aku buat kenduri dia mau tak datang rumah aku. Jadi aku datang masjid ni sembahyang. Ya? Yeah? Ha, sama lah mana-mana. Bukan kita nak ni kita tak cerca tapi kita nak perbaiki situasi. Orang kata apa? Win-win situation lah. Ha? Bagi pihak kita pula, ha? jangan act pula. Biarlah dia. Baru dia rasa sikit. Ha. Masjid tak nak datang, surau tak nak datang bayar. Ha? Tiba-tiba kenduri nak jemput kita pula. Minta doa selamat lah, apalah. Ha. Jadi kita pun kena ada uh, rasa mungkin kita nak dakwah dia. Kita nak cakap elok-elok. Ha. Kalau ya pun, cakap elok-elok. Salah ah ha, panggil surau kat sini. Mai. Kalau ada masa datang masjid. Ha ya. Eh? Datang masjid. Ha. Kami pun seronok juga bila ramai orang datang masjid kami seronok. Ramai orang datang surau kami seronok. Ya, tapi kalau kita tak datang masjid, datang surau. Ha, hubungan tu kita pun kadang, -kadang tak kenal kadang-kadang imam pun tak kenal. Ya. Imam pun tak kenal. Dia nak minta imam, nak jemput imam, imam pun tak tahu siapa imam masjid. Jadi janganlah sampai macam tu tuan-tuan, ya. Di kalangan ahli karya kita, pakat-pakatlah kita jangan ada yang bersifat semacam. Ha, ah, jagalah elok, ya. Ha, itu yang saya nak ceritalah tuan-tuan. Ha, jadi kalau ada kita kena Pertimbangkanlah kedua-dua keadaan. Jangan terlalu keras. Ya? Dan dalam masa yang sama, ambillah peluang untuk kita dakwah. Ya? Waman ahsanu qawlam min ban da'a ilallah wa amin salih Tidak ada kata-kata yang terbaik melainkan yang mengajak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh je kalau kita nak perli dia. Ha, tengok datang, datang. Tu nak jemput kenduri tu. Tuan-tuan, saya teringat dulu. Memang ada. Dia PN dia, bukan sinilah tempat lain. <tuan -tuan> <tuan -tuan> ya. Dia orang jadi trademark dia bila dia datang bila dia datang jekak, dia bisik-bisik sama-sama jemaahlah. Ha tengok. Dua hari confirm dia akan jemput kenduri. Ha. Ya. Dua hari tunggulah dia akan jemput kenduri. Jadi, betul lah. Dia jadi macam trademark lah. Ha. Kita pun sebenarnya tak sonok juga. Ha. Tapi dalam masa yang sama, janganlah kita ambil kesempatan memperli ke, mencerca ke. Setidak-tidaknya kita doa lah mudah-mudahan dia istiqomah datang ke rumah Allah Subhanahu Taala. Ha, sampai tahu tu, dia boleh tak? Dia kata, kalau dia datang, ya, tunggu. Dua hari lepas tu, confirm dia jemput undur ha, ya. tuan-tuan mati Allah SWT. Baik. Jadi, kita jagalah tuan-tuan. Ya, sebagai mukmin yang sejati, sifat-sifat yang begini. Ya, boleh jadi, kita tak sedar. Rupanya, yang kita buat itu adalah merupakan pembawa kita kepada dosa. Kepada Allah SWT. Ya. Kita tak sedar tuan-tuan. Ya. Rupanya yang kita buat itu adalah mendatangkan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya lidah. Kita bercakap. Kan. Ha, gaya kita kita lepas saja. Kita cakap lepas tapi kita tak tahu rupanya yang kita cakap lepas itu dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun niat kita contoh nak supaya dia berubah tapi adalah dia punya situasi-situasi dia. Ha. Baik. Hadis ini menunjukkan bahawa sikap seperti memaki hamun, mengumpat, mengeji dan bahasa yang kasar ini tidak diiktiraf oleh Islam. Bahkan ianya amat jauh daripada norma kemanusiaan, apatah lagi nilai-nilai keagamaan. Ya, Maki hamun. Cakap dengan keadaan yang yang hilang pedoman. Makin hamba ni hilang pedoman. Macam macam bukan dia lah bercakap. Kita bercakap lah apa yang nak cakap. Cakap lah. Sedangkan apa benda yang kita percakap, yang kita tuturkan ini akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu SWT. Ada nilainya di sisi Allah. Sama ada yang kita cakap ini dapat pahala ataupun yang kita cakap ini mendapat dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Berhentilah daripada kita bercakap dalam keadaan memaki hamun orang. Apatah lagi mengaibkan orang di khalayak ramai. Malu dia. Malu tuan-tuan. Mungkin Allah dah tutup eh keaipan seseorang. Tetapi kita pula nak pergi bongkar keaipan seseorang. Sebab itu, kita ini dilihat baik bukan kerana barangkali kerana kebaikan yang kita lakukan. Tetapi barangkali kerana Allah menutup sisi keaipan kita. Maka yang dilihat oleh orang ialah kebaikan. Mungkin kita pun ada melakukan keburukan. Tetapi orang tak tahu dan Allah menutup keaipan kita. Tapi apabila kita pula menggali keaipan orang, maka tak mustahil Allah akan buka balik keaipan kita dengan apa jua asbab sekalipun. Sebab itu kita muhasabahlah beringat sama-sama kita. Kita hidup dunia ini tak lama tuan-tuan. Jadi sebab itu kita jagalah hubungan kita sama manusia. Kalau kita tak dapat membantu, jangan menyusahkan orang. Ya? Kita tak dapat nak bantu. Bagi idea pun tak boleh. Tiba-tiba orang bagi idea, engkau condemn. Ha, contoh. Ya? Datang mesyuarat, kamu punya objektif, asyik nak komplain je kerjanya. Contoh juga. Ha. Banyak contoh ni. Ya. Orang tahu kalau dia ni datang mesyuarat tak ada kerja lain. Asal nak, nak, nak nyala orang. Nyala ke orang dan juga nak kondem orang. Nak mencerca orang, nak kata orang tak betul ini. Ada je lah orang. Kenapa ni buat macam ni, macam ni? Sedangkan dia tak membantu apa pun. Paling tidak, okay, apa cadangannya? Kalau kita minta cadangan, tak mau pula dia bagi cadangan. Saya cadangkan masjid ni buat gini gini, apalah pengurusan apalah JK ni tak buat itu ini ini ini. Ya. Kata kalau kamu semua benda kamu kata komplain tak betul dan sebagainya, ke okay, apa cadangan kamu? Manalah saya tahu? Kamu yang pegang jawatan. Pandai-pandailah kamu fikir. Oh pula sedap pula dia kata. Kalau koma tanya saya, baik koma letak jawatan bagi saya je yang pegang jawatan tu. Oh, lagi app pula dia naik. Ha. Ada tak yang tuan-tuan? Ha. Tuan-tuan, eh? kita ni, ya, apabila kita berada dengan masyarakat, kita kena jaga hubungan kita sesama, sama manusia. Kerana apabila kita jaga hubungan kita sama manusia, insya-Allah Allah Subhanahu taala akan jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu taala. Ya. Baik. Mengeji dan bahasa yang kasar tidak diiktiraf oleh Islam bahkan ianya amat jauh daripada norma kemanusiaan apatah lagi nilai keagamaan. Sebahagian ulama menganggap ianya antara dosa besar dan sifat seperti di atas boleh membawa kepada rosaknya hubungan dengan masyarakat dan juga kaum kaum keluarga akan menyebabkan hubungan rosak. Siapa yang suka tuan-tuan dalam dunia ni maki hamon, mencerca, tak ada siapa yang suka. Walau benda yang dia cerca tu pun betul contohnya kita cerca dia sebab dia dia buat benda dosa sekalipun betul memang betul dia buat benda yang dosa tetapi tidak mustahil satu masa Allah boleh ubah hatinya bolak-balikkan hatinya dia berubah menjadi jadi baik boleh berubah menjadi baik tentulah bahkan tak mustahil berubahnya menjadi baik Mungkin lebih baik pula daripada kita yang yang mencerca dia pada awal. Tak mustahil tuan-tuan. Ya, tak mustahil. Sebab itu dalam hal ini tuan-tuan, jangan kita bercakap dengan dengan semata-mata kita seronok nak bercakap. Ya, tapi kita lupa bahawa ada perhitungan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala apabila bercakap ya bahasa yang kasar bercakap dengan bahasa yang tidak elok, tidak sopan dan sebagainya. Jagalah adab. Walaupun nak menegur, adalah di sana adab-adab yang yang dipelihara oleh Islam. Islam jaga bab adab-adab ni, -adab, tuan-tuan. Ya? Ha. Sebagian ulama menganggap ianya antara dosa besar. Dan sifat seperti di atas boleh membawa kepada rosaknya hubungan dengan masyarakat, juga kaum keluarga. Kerana manusia amat tidak suka kepada orang yang suka mengejek, mengadu domba dan bercakap yang tidak baik. Tak suka. Tanyalah siapa sekalipun. Hatta orang yang buat jahat sekalipun, kalau kita cerca dia pun, secara hati nurani dia pun akan rasa rasa tak, su tak suka. Bahkan akan menyebabkan dia jauh daripada kita dan dia pun, kita pun akan jauh daripada daripada dia. Tuan-tuan. Ya. Jadi sebab itu kita jagalah. Ah. Ya. Anggota kita yang Allah Taala berikan kepada kita terutamanya dalam bab yang berkaitan dengan lidah ini. Ya, besar. Ya, besar tuan-tuan kesan dia. Ya. Ha. kerana apa? Kan? Nabi sebut dalam sepotong hadis riwayatnya sebab kalau kita cakap sesuatu kepada seseorang yang mana benda tu tak betul pun pada orang tu, tapi kita cakap, dia akan kembali kembali pada kita. Sebagaimana Nabi sebut dalam hadisnya, potongan hadisnya, إِلَّا tadat alaihi ilam yakun shohibuhu kadali. Melainkan dia akan kembali semula kepada kamu. Apa yang kamu cakap, kamu tuduh dia begini begini begini. Kamu cakap simpulan ni begini, begini, begini. Tapi hakikatnya, dia bukan begitu pun. Dia akan patah balik kepada kita yang bercakap itu. Ilam yakun sahibuhu kadhal. Jika dia tak buat, jika orang yang kita cakap itu tak buat, maknanya bukan. Yang kita duk kata-kata, cerca-cerca, kutuk-kutuk itu, dia tak buat pun hakikatnya dia akan balik kepada kita. Ha? Ilam yakun sahibu kazal. Jika orang tu tak buat. Sebab itu kita hati-hati dalam dalam bercakap. Ha. Besar kesannya. Ha? Tuan-tuan, namati Allah subhanahu wa ta'ala. Ya? Ha. Dan syaitan akan mengambil peluang tuan-tuan. Ya? -tuan. Ha. Syaitan akan akan mengambil peluang wa kullu ibadiyal ladhi wa kullu ibadi yaqulu allati hiya ahsan wahai hamba-hambaku kata Allah dalam surah al-isra ayat 53 wahai hamba-hambaku wa kullu ibadi yaqulu allati hiya ahsan bercakaplah kamu perkataan yang elok-elok inna syaitan yanzaghu bainahum sesungguhnya syaitan ini suka menghasut di kalangan kamu wa kana syaitan inna syaitan kana lil insani aduwwan mubin sungguhnya syaitan itulah musuh kamu yang paling nyata ya. kalau kita tengok hari ini dia ada satu trend baru tuan-tuan ya. ya, mengutuk perli mengumpat itu biasa kita dengarlah itu memang kita biasa dengar tapi trend yang terbaru selari dengan arus media sosial hari ini yang ada apa dia satu lagi namanya troll, troll atau troll. Saya nak terjemah dalam bahasa Melayu pun tak tahu apa yang sesuai. Troll, T -r -o -l -l. T-R-O-L-L, troll. Seolah-olah macam kita mengejeklah, lah senang cerita lah, macam mengejek, macam perli lah. Ha, tapi begitulah trend hari ini. Ha. Dia mungkin seseorang tu buat satu kesalahan barangkali kesilapan apa-apalah tapi oleh kerana orang minat untuk jadikan tu modal maka dia trollkan. troll kan troll tu kita kata apa orang orang berlakon balik apa yang dia buat tu orang orang olah balik apa yang dia cakap tu sampai seolah-olah jadi bahan sendaan dan gurauan ha. jadi dan dia pula akan jadi satu Train apabila orang sambung-menyambung. Sambung-menyambung. Si A pula dia bagi bahan. Dia bahan ni. Mari pula kawan si B dia tambah lagi. Perasa. Ajinomoto bubuh lagi. Taruh. Taram cukup-cukup. Bubuh. Mari C pula. Mari. Akhirnya bertimbun-timbun orang. Akan. Melakukan benda yang. Wallah alam. Kalau pada pandangan Zairnya ada manfaat adalah manfaatnya tapi kalau lebih membawa kepada keburukan maka fikirkanlah tuan-tuan supaya kita dapatlah cari sesuatu yang lebih lebih bermakna dalam kehidupan kita sebab di media sosial ini mudah untuk kita buat pahala dan jangan lupa mudah juga nak buat dosa sebab pahalanya boleh berantai-rantai bersambung-sambung kalau buat dosa pun dosanya pun boleh bersambung, sambung. Kalau kita buat benda yang berfaedah, contohnya buat kuliah. Kita pun share. Ha? orang ni pula dapat pula kuliah ni, dia pun tekan butang share. Orang dapat dia share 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 akhirnya ramai yang dengar benda yang berfaedah. Pahalanya akan apa? Sampai. Bukan orang di, di sini saja, bahkan mungkin orang di serata dunia yang dapat dengar. Itu benda yang berfaedah. Tapi kalau kata dia A, ha, benda yang tidak berfaedah, apatah lagi benda yang dosa. Ha? Bangga pula lagi ha, video macam-macam ha, lah. Ya, tuan, tuan pun boleh faham lah benda tu. Dengan ha, men, sehingga menyebabkan orang orang tak suka dengan apa yang kita buat itu akhirnya dosa tu akan bersama-sama. Apabila orang share, orang dapat orang share, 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 share. Tak payah pergi jauh memandai dengan tidak menutup aurat. Kalau ada isteri kita yang rajin selfie ke, yang rajin up, apa-apalah diri dia, gambar dia ke, cek. Kalau ada yang membuka aurat dan sebagainya, benda tu akan sahamnya dapat semua siapa yang yang menonton sebab kita kata, nak dapat pahala pun senang, nak dapat dosa pun senang. Jadi sebab itu gunakanlah sebaik mungkin apa yang ada di hadapan mata kita. Ya. Sebab itu hari ini peperangan secara senjata tu kita tak berapa nampak dah. Tetapi yang banyak berlaku zaman sekarang ni apa dia? Peperangan di alam cyber. Orang kata apa? Keyboard warrior. Ha. Dia tak bercakap secara mulut ni. Tapi dia tulis dalam tu. Macam-macam lah. Sama juga lah. Dia tulis dalam tu perkataan tak senonoh. Tulis maki amun. Dia tulis mencerca. Dia tulis macam-macam. Kalau kita tengok, Ya Allah. Tak ada benda lain ke nak dibuat? Ha, tak ada benda lain ke yang nak dibuat? Ha, jadi, kita gunakanlah sebaiknya tuan-tuan yang diberikan kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di sini dua sifat yang sekali-kali tiada dalam kamus orang yang beriman iaitu mengina dan mencerca. Dalam satu ketika ada orang Yahudi dia macam kita kata mempermain-mainkan Nabi lah. Memperolok-olokkan lah. Dia bagi dia bila bertemu kalau kita bertemu sama Islam kita cakap assalamualaikum tapi Yahudi ni bila temu Nabi dia kata assam alaikum sam ini maksudnya mati sam ini dalam bahasa Arab mati jadi sam alaikum ini maksudnya mati ke atas kamu dalam maksud terjemahan dia lah jadi Yahudi ni cakap kepada bagi dia Nabi SAW alaihi wasallam. Ketika itu Sayyidah Aisyah dengar. Nabi cakap tak apa. Nabi balas je, Nabi kata wa alaikum. Dan ke atas kamu. Ringkas saja, ha. ringkas saja. Bahasa macam inilah bahasa timur kita. Matilah ke atas kamu. Maka Nabi balas bahasa Melayunya lah terjemahan je dan juga ke atas kamu. Ha. Kalau ikut kita lah, orang cakap macam tu pada kita, apa kita balas? Bahasa kesat kita kata macam cilaka lah. Kita, bahasa kesatnya lah. ya ha? Cilaka betul kamu. Ha? Kita mesti naik angin. Ni. Tapi Nabi tunjukkan, Nabi kata, wa'alaikum. Dan ke atas kamu. Kalau nak mengikut balas balik, boleh je. Tetapi itulah akhlak yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Pun begitu bukan bermakna kita membiarkan orang memperkecil dan menghina Islam dan bagi dia Nabi SAW. Orang hina Nabi, tak apalah kita berlembutlah dengan dia orang. Bukanlah hampa peringkat begitu. Adalah dia punya kaedah-kaedah. Jadi jangan sampai menghina. Apatah lagi menghina pada benda yang yang tak berkait. Kita marahkan tentang akhlak dan PN dia. Tapi yang kita hina ialah keturunan dia. Tak kena. Ha? Kita marah perbuatan dia, contohnya, dia curi tabung masjid. Betul, dia curi. Memang kita marah. Tapi yang kita hina ialah keturunan dia. Kau ni memang tak sedar diri. Ya? Ha? sanggup kau masuk rumah Allah Taala kau pecah tabung masjid kau ni memang keturunan tak guna ya tok nenek ayah kau ni memang tak ajar kamu ke padahal tak ada kaitan pun yang mencuri dia apa kaitan dengan tok nenek ayah ya tak kena dan kalau kita cercha marah pun bukan marah kepada dia tetapi marah perbuatan dia perbuatan dia kerana apa? Kerana manusia boleh saja berubah. Manusia, kita ni boleh saja berubah. Hari ini kita, Alhamdulillah, Allah bagi kekuatan istiqomah kita datang masjid. Satu hari, Wallah Alam, kita doa supaya kekal. Lah. Tapi Wallah Alam, kita tak tahu. Ada orang yang satu ketika dia bukanlah kaki masjid, bahkan membenci masjid, jauh daripada masjid. Tiba-tiba satu hari Allah buka hidayahnya, dia orang yang rajin datang ke masjid. Bahkan dia lah orang yang pertama datang ke masjid. Lebih hebat daripada orang yang yang dah lama dah. Serupa macam orang yang bukan Islam. Bila tiba masa dia menerima hidayah, masuk Islam, dia lebih baik Islam dia berbanding kita yang Islam keturunan ni. Ha. Sebab itu kita jangan nak cerca, bukanlah cerca pada peribadinya tetapi apa yang dia buat kalau buat perbuatannya itu adalah bersifat dosa. Ya, betul kita marah, marah perbuatannya dalam siapa detiklah dalam hati kita. Tak kurang apa pun, tak perlu membazir apa pun kalau kita detikkan hati doa untuk si pulan. Ya. tak kurang apa pun. Ya. Baik tuan-tuan. Sikit lagi. Begitu juga dengan melaknat kerana kedua-duanya menggambarkan seseorang itu mempunyai masalah dalaman. Justru lah elak ucapan yang tidak memberi sebarang manfaat. Ya? Ha. Suka-suka laknat orang. Ya? Tak payahlah kita keluarkan kata-kata yang, yang tidak tidak elok. Ya? Baik. Al-Imam Az-Zahabi dalam kitabnya Al-Kabair masukkan sifat ini dalam dosa-dosa besar. Ya? yaitu tidak boleh tidak dibolehkan sebahagian kamu berpaling daripada sebahagian yang lain tetapi seharusnya kamu menghadapi mereka dengan wajah berseri-seri hati yang bersih daripada kedengkian dan permusuhan serta dengan tutur kata yang manis ya. sampai masa tuan-tuan ada makna tak lagi bila dah terkujur di hadapan baru kita nak kata apakah kamu nak sangkakan ke atas jenazah ini Baik. Ada tak berani yang kata, tak baik. Dulu dia ni lah teruk. Tak pernah datang saja Ada tak pernah berani yang cakap tuan-tuan? Nah. Tapi kalau kita cakap masa tu baik, ada makna tak? Tak ada makna dah. Sebelum dia meninggal, kita lah yang paling banyak kutuk dia. Umpat dia. Cerca. Macam-macam. Tapi bila meninggal, elok pula kata. Baik. Elok pula. Semua kata. Baik. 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 Ataupun sebab dah ramai cakap baik, Aku pun cakap juga lah, terpaksa. Ha. Ketika dah terkunjur, tak ada makna dah tuan-tuan. Kita nak kata baik, ha, si pulan ni Allah bagus orangnya. Dah tak ada makna dah tuan-tuan. Andai kata yang kita cerca itu, dia tak buat pula. Tengok-tengok dia meninggal. Kita pula tak sempat nak minta maaf dengan dia. Apa yang kita nak tunjukkan di hadapan Allah. Ha, sebab itu, Orang yang muflis itu Nabi kata bukanlah mal la yang tak ada duit ataupun wala mata yang tak ada harta tetapi yang mayya yaumal qiyamah bisia bisolatihi wa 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 zakat yang mana dia ni dia hari kiamat dia datang dia ada sembahyang dia puasa dia zakat tapi habis semua kenapa kerana Dosa ataupun pahala-pahala dia yang dia buat dulu Berpindah kepada orang yang Dia Cerca, dia umpat, dia kata Walhal Benda tu tak pun berlaku pada orang tu ha. Habis Sangka kita hari-hari datang masjid dah Sangka kita hari-hari dengan kuliah dah Bagus dah Si pula ni tak datang kuliah Tuan-tuan Kita tak tahu boleh saja kita nak kata apa-apa. Hmm, tak pernah nampak pun Kita tak tahu. Mungkin kita datang sini, duduk, lepas tu apa pun tak dapat. Dengar kuliah, satu sebutir pun. Lepas tu, kita kata orang tu tak datang. Walhal mungkin orang tu, dia duduk betul-betul dengar kuliah catit, kuliah online ke apa benda ke. Kita tak tahu. Kebaikan orang, yang Allah sembunyikan. Kadang-kadang dah mati baru orang tahu. Ha, kan berlaku banyak. Yang mana hamba Allah Ta'ala dia meninggal. Orang tak tahu pun masih hidup kebaikannya. Bila dah meninggal orang tahu. Oh dia ni ada sedekah umat anak yatim. Dia ni ada rajin bagi infak pada mahat tafih dia ni. Macam-macam kebaikan. Tapi masih hidup orang tak tahu pun. Ha. lebih baik dalam keadaan sedemikian. Ha. Maknanya, kalau kita buat baik tapi dalam masa yang sama jangan lupa kebaikan yang orang lain buat. Jangan kita hanya memikirkan kejahatan yang orang lain buat saja. Ha. Dan kita pula tak fikir kejahatan, keburukan yang kita buat tanpa kita kita sedar. Ha tu tuan-tuan ya. Ha. kalau nak ikutkan panjang lagi ni, ha jadilah wallah alam tuan. Ya. Ha. hujan pun dah reda dah. Ya? dah sidang dah. Jadi mudah-mudahan ada manfaatlah kepada kita terutamanya dalam kita menjaga uh, lidah kita dan juga anggota badan yang Allah kurniakan kepada kita. Lebih-lebih lagi, janganlah kita membawa ke lembah kebinasaan. Yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala kelemahan atas diri saya sendiri. Wallahualam. Kalau ada apa-apa soalan, boleh kita kongsikan. Apa dia? Mengata dengan memfitnah. Dia sama saja. Ya? Cuma fitnah ni bila kita kata besarlah sikit. Ya? Dia punya kesan dia. Kalau kita kata benda yang dia tidak buat, lagilah besar dosanya. Tapi kalau kita kata benda yang dia buat, okay, betul memang dia buat. Ada ciri-ciri. Dia ada enam. Ha, ada enam. Saya nak sebut panjang. Salah satunya, contohnya beginilah. Ya. Dia datang mengadu. Ini contoh yang paling ringkas paling mudah faham. Ya? Boleh tak mengata suami kita? Suami pula. Ataupun tuan-tuan ni isteri lah contohnya. Boleh tak mengata isteri nak cakap Suami perempuan tu di belakang. Boleh tak kita ngata atau menceritakan hal hey, pasal isteri kita ni pada orang lain? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Tak boleh. Walaupun benda tu betul dia buat, benda yang tak betul. Ha. Kalau contohnya salah satu sebab dia ada enam, saya ambil satu. Contohnya dalam hal membabitkan hukum. Pergi pejabat agama contohnya. Ustaz, saya ni nak mengadu hal isteri saya. Ya Allah, teruknya. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Isteri saya ni gini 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 gini. Ha. Okey. Dia cerita tak? Cerita tak pasal hal isteri itu? Cerita tak? Dia ceritalah. Ha. Kalau dalam hal dia nak memperbaiki situasi, okey tak ada masalah. Dan dia pun mengadu pada pihak yang berautoriti. Ha. kalau tak boleh langsung jenuh lah saya ni ada masalah apa masalahnya tentang isteri saya apa masalahnya eh, saya tak boleh cerita pasal kalau saya cerita dia, cerita, dia kira mengumpat yelah habis apa yang boleh saya tolong tak ada apalah kata. pasal saya tak boleh nak cerita ha. itu contoh salah satu dia ada enam lagi ha. contoh lain kita cerita benda yang Memang dia terang-terangan buat dan dia seronok, bangga dengan apa yang dia buat tu. Ha. Eh? Dia bangga. Tak sabit kita cerita pun dia sendiri dah wawarkan pada orang. Keburukan yang dia buat ni. Ha. Eh? Ni. Dia up lah. Ni tengok ni nombor ni. Aku baru balik daripada 4D. Ni aku menang ni. Ha. Dia up pula dalam video. Ha. Eh? Ha, itulah komen, nak menang, nak berjaya macam aku ni, jom ikut aku kita beli, nombor ikut kalau kita nak cakap, cerita hadiah ke orang, itu tak apa, sebab dia sendiri dah mewar-warkan diri dia ha, itulah contoh mudahnya tadi, ha, boleh tak nak ngata orang, boleh tak ngumpak, boleh ada syarat-syarat dia, situasi dia lah sebahagian macam cerita, -cerita tadi lah ha, yang baki lagi itu nantilah, kalau ada sempat masa yang lain اوكي boleh eh هل ada lagi ke yeah? ada ya والله اعلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض من نور الشمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة فينا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تتنقون ان تسبح سورة الأصل سبحانك اللهم انك أسل إلا أنت أستغفرك واتب لي بسم الله الرحمن الرحيم الأصل ان سعنا لفي خس إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصل بالحق وتواصل بالصبر صلى الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته